Video ini dibawakan khas kepada anda oleh 496 Production Digital Printing Custom Graphic Kit. Built to be styled. Oh, kenapa tu bang? Abang buat apa tu? Abang rekod orang, saya rekod abang. Thank you. Kamera kan? Ini kamera hidupnya. The most regret thing that I did today, aku tak bawa Google. Itulah dia. Hi, what's up guys? Welcome to today's video. Hari ni aku nak pergi ambil vaksin for my first dose. Sis. Agak lama lah. Aku daftar bulan berapa bulan Februari, 28 bulan. Sekarang bulan Julai. Julai berapa? Entah. Berapa bulan hari ni? Pun entah. Abang ni memang pusing-pusing lah. Ambil angin tu. Siapa je tak nak ambil angin 13 bulan. Steam lah. Push, lagi steam. Tak nangis lah. Push, anjat. Mula aku balik ke asal appointment vaksin aku pukul 7.30 malam tak siang, tengah hari petang. 7.30 malam kau. Lepas tu dekat Bangi. Oh laju bang. Weh, sumpah laju. Lepas tu appointment aku dekat Bangi Avenue, area Bangi Wonderland. Tak nak jauh pula. Mana bagi aku kat area KCC je, PUTRAJAYA, at least dekat rumah KCC tu. KCC pula, PUTRAJAYA. By the way, like I say before, aku baru je tukar tayar. Pro tip, kalau tukar tayar baru, make sure korang kena break in dulu tayar tu, ataupun shortcut cuci dulu tayar tu, sebab dia ada wax. Waktu buat tayar tu kat kilang, diorang ada letak macam lilin untuk senang diorang nak keluarkan daripada itulah mesin buat tayar tu. So apa-apa hal korang jangan terbalun tayar baru, break in dulu. Sebab aku tak pernah lagi ada situasi tayar baru aku terus balun corner. But dengar daripada cerita orang dan tengok daripada posting yang viral apa semua, tayar baru memang betul-betul baru pasang. Kau ada sabun waktu pasang dekat rim tu ke apa, atau macam aku cakap tadi ada wax tayar kan. Alright, let's scrub in this brand new set of tires. Fuck. Of course lah, memang akan licin jatuh. Tu tak apa lah, aku faham lah kan. Yang tak faham ni jenis bawa motor kapcat ataupun pakai tayar tayar sotong main corner. Kau salah alam ni. Track mungkin kau sesuai, main corner silap lah. Sadaqallahu Vaksin. Ni kebanyakan ni orang bawa balik vaksin ni. By the way, in case lah korang tertanya kat mana nak pakai tayar ni, aku pakai, this is my second time pakai tayar querly Rosa Sport. Sesuai untuk daily use, untuk commute ataupun weekend ride. And waktu aku try dekat Elite, main track day hari tu pun tak ada lah orang kata push sangat, tapi selesa lah, sedap pakai. Tayar pun mampu milik. So yeah, basically aku jumpa lah abang ni tengah hari besok tu, terus deal pasang. Korang boleh cari Facebook dia, kilat tayar ke tayar kilat, macam tu lah. Anything I put below in the description lah, link apa semua. And kalau rezeki korang baik, ni roadblock ke apa ni, tak mustahil ni roadblock. Kalau rezeki korang baik, pukul ada saiz yang tayar ataupun jenis tayar yang korang berkenan. Push, bukan telefon baik. Ni bukan roadblock pun, depan tu traffic light. By the way guys, aku tak recommendkan korang potong jalan macam ni tanah jauh pula dia punya jam. Ini kalau naik kereta ni masak. Tak berapa sampai.
75 years later. Pada mulanya memang aku dah pakai Google, tapi malas sebab aku dah agak dah mesti balik malam lewat macam ni. Sebab malam aku tak nampak. Aku silau yang aku rabun teruk. Encik. Tengok. Lagi buat layan nak encik. Kau katakan buta mata kau. Macam mana pula nampak anak aku? Oh, lama baik tak gini. Last time aku datang sini bagi Wonderland tu dengan ex tunang aku. Tapi dapat gak main sebelum Covid kan. Sekarang Covid semua terkurung. Alright guys, sekarang ni aku nak pergi macam mana? Vaksin. Alright, betul tu laluan aku. Mata aku bray. I'm crying. Pagi tadi adik aku ambil vaksin ni. So dah tak pergi sentak, boleh lepak dengan dia. Ush, dia pakai exhaust bersih. Thank you. Alright, macam ni Thank you. Dah siap. Turun lah. Right. Layanan baik. Semua friendly, ramah, budi bahasa. Adalah teruk sangat. Dan cepat. Tu yang mata aku bengkak tak cukup rehat ni. Ada geng. Tu aku terlembik baik tangan. Mau tak lembik ke? Nampak jarum pun. Aku dengan jarum ni mana pernah ngam. Lebih tangan aku dengan hujan gerimisnya. Alright, settle. First dose for today. Next appointment bulan depan. Dia ada bagi tarikh dia apa semua. So aku just follow je lah. Now aku nak balik. Tak lewat pukul 7.30. Nasib baik datang awal, diorang layan awal. So aku ingatkan macam sharp 7.30 baru diorang layan aku punya appointment kan. Kalau tak, diorang terus bagi jalan dengan lancar. So far setakat ni aku tak ada lagi rasa apa-apa benda yang pelik, pening ke, nak muntah ke. By the way guys, kalau korang ada apa-apa suggestion untuk next video untuk aku cover, topik perbualan ke, tips ke. Sebab setakat ni aku belum ada orang kata pinpoint idea. So kalau korang ada suggestion, leave a comment below. Dah kongsikan cara nak bleeding brake ke, kat mana nak cari barang yang macam apa yang aku pakai atau member aku pakai, size rim apa yang sesuai, and tayar apa yang sesuai untuk size rim tu, apa beza part ori and clone, barang apa boleh kacuk. Sebab selalu aku akan dapat random DM atau komen dekat video berlainan-berlainan. Kadang-kadang aku dah jawab pun soalan tu, tapi maybe aku boleh compile semua dalam satu video. Aku boleh explain one by one. Anything, just comment below. Ni aku nak balik. Aku nak terus buat vlog pun tak boleh, laluan aku kena gelap. Dan nasib baik aku tak pakai Google. Kalau tak nampak ni. Alright guys, anything, hit that like button, subscribe for more, and until next time, peace. Boleh pun busy tu, main TikTok tu. Fat, mana Fat? Aku pergi Maidin jap tadi, beli makanan kucing.
You want fight off-road? Ui, sunyi.